50 penduduk daripada 15 keluarga yang tinggal berhampiran dataran air mulai Kampung Pohon Celagi, Pasir Mas diarah mengosongkan kediaman selepas berlaku kejadian tanah runtuh awal pagi tadi. Sebuah rumah runtuh dipercayai akibat terjahan air Sungai Kelantan ke benteng berdekatan kediaman. Sebuah dewan badminton di kawasan berdekatan dijadikan penempatan sementara penduduk. Menurut Ketua Polis Daerah Pasir Mas, ACP Muhammad Roy Suhaimi Sharif, pihaknya menerima maklumat berlaku rekahan di kawasan itu sejak dua hari lalu, namun rekahan terbabit semakin ketara malam tadi. Laluan ke kediaman ditutup untuk semua kenderaan. Tiada kemalangan jiwa berlaku dan siasatan lanjut sedang dijalankan.